Okay gang, since hari ni hari birthday Aizat kan, so aku nak kau wishkan untuk member kita. Okay Zat, selamat jadi ke 26 Zat. Kau dah bercinta lama sangat ni Zat. Dah boleh kahwin dah, bila bang clear lagi nak makan si minyak kau kan. Okay lah, wish habis. Okay, kau pula. Hai Zat, selamat jadi dan semoga panjang umur dan murah rezeki. Dengan cerita kau dah naik pangkat kan, si gaji pun dah up kan. Boleh lah panjangkan kau sepenuh jadi kau kan. Okay, kau pula. Hai Zat, happy birthday. Anyway, nak wish you all the best. Wait. Asal. Tak apa.